yang berusaha kali ini karet pernah pakai ya? Apa yang orang lain nak karet biar panen pernah? Nah, mana ni apa jenama biasa lah? Nada putus nama. Anak ada karet di mana? Ini miringnya, ini mana dia nak punten ala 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 ala. Oh macam ini na nampaknya na biar ya. Kau, aku kuriar kau. Ipa parang aman apa arka aman ni. Mesti beritru kau ipa. Ya kak, nape deh so ni nampunya kak. Iru all patut number kudu tuan dah. Nuh konsen aku lebih phone dikira matum baru. Ini neer lepas teh vali ira na patut. Parna phone na dikira matum. Pap ma, badi pam baru. Par. Aman badi pak kak. Ayah pelan pam baru. Aman patut dahan pakra. Enak. Ni yang na aman wadah jolteran lah. Aman ni lah kalian mudik matuk waste kak. Cuma orang yang use pun niat juga, bela kerja sama orang urusan jual tu orang use pun niat juga. Ni tapa besar ni. Orang cor bodoh na bodoh mana na, seperti ni kan le. Hah? Ini kan macam ini sah pun ada kan? Ah, macam ini sah pun dia. Angin di lepik ni, angin seperti ni kan? Hah? Ni air la pat itu na, mandi tali itu pernah ni air la pagar, an pagar ni na. Ini play la pagar, mana ni pagar ni na? Pagar. Kah? Ah, wahai pelan tengah, apa dia ni kah? Bepar anjir, macam phone ni kira yang beramati kita, pagi dia. Pat. Pada number mana kita bawa kita pernah, nanti taruh lapar, nana ada kurit number. Kena biasa dengan kak. Nihgal cuma kadang macam biasa dengan. Kak, unmele kak, bawa phone adik kita empera mati kira kak. Cuma tiada mana biasa dengan berusaha. Apa adik kita nak berada bawa kak? Kau kurit mana dah? Kau adik cah, orang kita adik bawa, nana adik kita. Ini papa mana adik adik kira ni? Cuma ya, leh ni kerit pernah pakai ya. Abi orang ala nak kerit biar pernah pernah. Ini apa jenama biasa lah. Abi, semua tiri balance balance belukra. Abi, semua tiri me balance balance belukra. Ni awak nampi ya mandi terkini ye. Ini ada putu nampi. Anak kerja terbang. Hello. Hello. Jepir kini alar kini lah. Hello, yare. Ah, nana, kawali pesra lagi. Bandi, orang leh ini iru aja, lepas aja ni kau leh orang helpan kalah. Kenapa kembali? Yang ada lagi? Ayah, anak skuti, orang skuti ribet aja lah. Ingat ga? Abi ada pun number kurang kembali ni nane. Acha, kembali ada ni. Naa uru hairstyle lah, bayar itu bantu macam mana? Ama, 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 ama. Anu uru pat tu kurang, uru madri romantika valinci ye. Apa ni lah? Enak enak valinci ni ting, kat mana tu lah? Ama valinci ni number ada kurang ni, ada number kurang. Naa anggami number kurang. Lau pandai ni ada sonda. Ini ni ringnya. Kau mesti ni. Ponten alaga ada, alaga, alaga ada. Tadi tadi kita nak sonda. Ya, lau pandai ni ada sonda. Ayah, apa yang kau lihat ni? Ini apa alaga ada ni? Ya, rombak. Dia ada bola ada ni. Ya, alaga ada. Mungkin ada semua mulut mana face ni. Atau beri beri ni face ni. Kau lihat. Kau kalau patut ni, aku beri cuci. Tidak mudah. Mute lah bodoh. Mute lah bodoh. Kau beri. Enak soltra angkat ya. Ni mana number ni ye? Papa dia mute la bodoh mesra. Eperi mesraan batia ni ye? Abi enna bela batu dengan batia? Papa mute la, enna bela pakaran kita ni ka? Kita ni enna bela pakaran kita ni? Papa li? Ah, soalnya? Ni enna bela pakarannya? Ah, software engineer work pandrengnya. Software engineer bela pakaran la? Batia ka, kuriya software engineer la pakaran enna? Profesor nama batia? Ni eperi apa dengar kita marit tenala? Ibu akak besurunga, akak besurunga. Enaknya hari kiri kau phone katai, ni yang tower pun tower lah biar terlebih. Tower, tower illa, tower illa. Enaknya pergi cerita kau kali. Ini ni, ni kau pergi bike kau terus pas ni, ni kau pergi, ni na, anda jauh itu malam tu ni, orang ni bike kau tu, na, anda mari ini tinge. Enak kalian mana, kalian mana kiri ya? Pasti tu bukan kita yang malas abdi, ur second ni, yang unggul tu anda mari ini, itu lah pesa ini. Pergi cerita, ini ni. Palak palak saya ni tiri ni, entah kapal iyal ni. Orang lekat ni, ni ni tiri ni, tolong ni. Ni ni iyal ni love panen ni kapal ni. Tolong ni, orang ni iyal ni love panen ni, ni kono setta ya ag lang ni. Cik, ibu ala ada kan, nama love panen nama erka. Ni ni pan terus ni, lek kado lu orang sel panen ni. Nari ki nari ni amat kira lek kado ni, nama ni. Cik cik, cuma atta pon mama pon iyal ni iyal marriage panen. Ni ni atta pon mama pon ni iyal ni. Kalau patuannya, manusia beri kurit dengan.
அத்தியா எப்படி பேசுறாங்க அத்தியா? உங்க அளவுக்கு வராதுங்க அத்தியாக்கா. சொன்னா நீ கேட்கல, கல்யாணம் முடிச்சுக்கிறேன்னு சொல்றான். என்ன பண்ண எப்படி வழியா மத்தியா என் குரல கேட்டுட்டு பாக்குறியா? அதே நீ போயிட்டு சொல்ல உண்மையில என்ன பண்றாரு பாக்குறியா? இருக்கு என்னக்கா இப்பே நம்பரே நம்பலையா? நீ என்னடா புருஷன தப்பா பேசுற? அக்கா உண்மையா சொல்றேன். இங்க பாரு சொன்னா நல்லது தான் செய்ய வரோம். நீ புலால் மொழி மொழியா இருக்கு. அவே ஒரு ஆள் இருந்து நான் வர கரெக்ட் பண்ணணுமா? அவனை பத்தி நிரூபிக்க வந்தா அவன்கிட்ட இப்ப பேசினேல, எப்படி பேசினாவன்? யோகியனா பேசினானா? யோகியனா பேசினா அயோக்கியனா பேசினானா? எப்படி பேசினாவன் அக்கா? அதுல இல்ல உன் சொன்னானே சொல்ல அவன் கேட்டே கேக்கலையா? வானத்துல இருந்து தேவதை வந்த மாதிரி இருக்குன்னு சொல்றான்க்கா. பின்னாடி போறேன்